Menarik hari ini. Anwar rayu Parlimen bahas pendedahan kertas Pandora. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Fido Syatir dalam M News. Ketua Pembangkang Anwar Ibrahim telah mengemukakan rayuan agar Parlimen membahaskan pendedahan kertas Pandora selepas usul sebelum ini ditolak oleh Yang di-Pertua Dewan Rakyat. Susulan penolakan usul terkait Pandora Papers semalam, hari ini saya telah mengemukakan rayuan kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat. Saya berpendapat bahawa perbahasan mengenai pendedahan Pandora Papers perlu disegerakan. Saya berharap rayuan usul ini dapat diteliti dan dipertimbangkan dengan sesegera mungkin, katanya dalam posting Facebook sebentar tadi. Sebelum ini, Anwar yang juga ahli Parlimen Park Dickson pada 4 Oktober lalu memberitahu dia mengusulkan supaya Dewan Rakyat membahaskan pendedahan kertas Pandora yang membabitkan fail keuangan sulit. Usul itu telah dibuat kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat di bawah Peraturan Mesyuarat 18-1 Peraturan-Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Namun, Speaker Azhar Azizan Harun semalam menolak usul bagi segera membahaskan pendedahan kertas Pandora. Sebaliknya, dia berkata perkara itu harus diteliti oleh Jawatankuasa Khas Pilihan Parlimen dalam kurungan ekonomi ataupun Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI. Kertas Pandora yang diperoleh International Consortium of Investigative Journalists ICIJ mendedahkan rahsia keuangan 35 pemimpin dunia, lebih 330 ahli politik dan pegawai awam di 91 negara dan wilayah. Antara yang disenaraikan adalah bekas Menteri Keuangan Daim Zainuddin, Menteri Keuangan Tengku Zafrul Abdul Aziz, Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dan Ahli Parlimen Selayang William Leong. Sekian buat kali ini. Untuk berita yang lebih menarik, jangan lupa like, komen dan subscribe M News. Jumpa lagi.